yang sekarang, apa yang sedang berlaku pada kinasi kita. Sila saya kongsi sikit sebenarnya apa yang sedang berlaku. Okey, sebelum tu kita berkenalan dulu. Abang Asyik ni daripada mana? Teluk Ketapang. Teluk Ketapang, Serapong, Maroh. Dah, okey. Boleh cerita sikit perkongsian bagaimana guna cakit apa, waktu apa guna produk Ikaran Care ni, siapa ni, sekarang jadi macam ni? Saya sakit buah pinggang. Sampai 2 tahun lah. Dari sini. Sebelum ni saya jadi macam lukum. Sebab jatuh macam cuci buah pinggang. Dekat setahun lah sakit. Macam lukum. Kalau nak bangun semua mesti saya kena angkat. Nak pergi bila air ke semua dia kena angkat lah. Lepas tu saya dikenalkan daripada Cik Suram di Batu Pahat. Kenalkan Ikaran Care ni. Masa tu Kak Noh dia datang dengan tu. Kak Noh bagi saya cuba dulu. Cuba dalam lima belah gigi tu saya rasa sedap. Ingat cuba kan. Lepas tu saya buat kesan beli produk ni. Dan masa seminggu tu baru sampai ya, sebab punya stok company tak ada stok, habis stok. Dia tutup seminggu. Sebab saya pakai dalam sampai tu saya guna 3 kali sehari buat terapi kan. Dan masa seminggu lepas tu saya rasa boleh bangun. Saya cuba bangun. Jadi pegang dinding tu dah boleh lah pelan-pelan je. Tapi saya buat terapi lagi, hari 3 kali. Kira-kira hampir sebulan tu saya dah boleh berjalan pakai tongkat lah. Tapi sekarang alhamdulillah saya dah boleh berjalan pelan-pelan tanpa tongkat lah sekarang ni. Lepas tu bahan-bahan macam buah pinggang pula. Saya sekarang cuci buah pinggang tak ada penting lah. Tekanan darah pun stabil kan. Masuk 4 jam tu darah okey, tekanan darah. Sebelum saya kena dulu memang selalu kena berdekatan macam nak kena hypo. Tekanan darah turun rendah kan. Tapi sekarang KTV, darah wasting pun dah tinggi lah sekarang. Ada peningkatan lah. Untuk pesakit buah pinggang tu memang bagus lah guna cara care. Okey, itu dia ya. Kita dah dengar tadi apa masalah yang telah menimpa Abang Nasir kita ni. Masalah buah pinggang. Sampai tahap beliau tak boleh bangun. Sampai macam tu tadi. Tapi alhamdulillah sekarang kita tengok, saya ingat masa kita jumpa dekat Sumai itu, Abang Nasir masih lagi duduk atas. Masih tu ada roda lagi. Tapi hari ni dah mulai berjalan. Tadi dah naik harga dia, dah pegang tu. Nampaklah ada perubahan yang agak ketara tuan-tuan. Dalam masa sebulan dua ni lah nampak perubahan. Jadi tuan-tuan, kalau kita tengok sini lah, dengan testimoni bukti-bukti yang ada ni, ini bukan apa pun Pio Umli kata, ini bukan cubaan. Ini betul-betul cubaan. Tapi tuan-tuan percayalah ya. Sebelumnya nilai kesihatan kita mahal harganya tuan-tuan. Ada orang kaya tetapi sakit tak guna. PT Pelambok pun. Macam hari ni, saya jumpa kawan-kawan saya pejabat. Saya cerita pasal barang ni. Mereka kata, RM1,280. Allah ya Allah. Tengok kereta mohon dekok berapa ke? RM100,000 lebih. Bawa bayar sebulan-sebulan. Kat RM3,000 bayar. Ada RM2,000 lebih sebulan. Boleh bayar. Tapi kita nilai kesihatan kita, kita berkira dengan kesihatan kita. Tuan-tuan, jadi saya bukan kata apa lah. Tengok. Duit boleh cari bang. Boleh cari duit. InsyaAllah boleh cari. Dah. Tetapi kesihatan kita, Pak Yoh dah kena kat bawah. Tahu sahaja lah. Beribu habis pula. Ya tak? Betul kan? Beribu habis. Oh. Ya tak? Jadi dengan harga hanya RM1,280. Kalau beli sebelum 16 ni ya. Dah. Kalau ada beauty beli hot ni. Ni lah di molek ni. Ni lah di power. Ya? Yeah. Ada big. Oh, ada big home meaning. Yeah. Tak punya, insyaAllah. Jadi tuan-tuan nak kabur je. Kalau ada binti rezeki lebih, beli yang lebih power sikit. Yang kalau tak ada, tak mampu, beli yang RM1,280 dah memadai dah. Tapi lepas 16 bulan, 1,400
RM40. Jadi tak mahal. Lepas tomorrow. Lepas tomorrow. Lepas tomorrow. Jadi kata. Ha? Jadi tuan-tuan, berfikirlah masuk-masuk. Bitik insyaAllah boleh cari. Beli dulu stok. Boleh guna keluarga. Bukan hanya untuk sakit saja. Boleh guna untuk anak, natu, baby. Ya dah, kita boleh guna sepanjang masa. Boleh bawa ke mana saja. Tuan-tuan nak pergi mana? Bercuti Singapura 3 hari. Bawa. Tak ada masalah. Betul tak? Kilakawi bawa. Sebab itulah, kalau dengar Mr. Sam beritahu tadi, produk ni digelar sebagai doktor peribadi. Doktor peribadi pun. Tak payah cari doktor dekat di klinik. Tak payah bawa dia je. Itu. Kelek dia. Ya tak? Jadi terima kasih. Abang Nasir kita dah buat kongsian tadi. Berkenaan dengan penggunaan ajaran care dengan masalah yang menimpa Abang Nasir kita. Jadi itu dah pengalaman beliau menggunakan ajaran care. Jadi tuan-tuan,